Ayo semua orang kaya baik kan ni, bobo. Lepas ayah di sebut ye ye, yang tak ialah pakulan lo ya bi. Kata akan jengkulan ke babi dan don kamenang, oh ya bi, babi hak banlet. Kum babi kulan, kum tak ada banlet. Tidak ikai lo ya bi, kum no, ban im hak. Kata ada kewe isu. Ban im nak aburong ke akut. Lai nak ketin, kebab tak dor bi omen. Kata ketin tak dor, ketin katlah, ketin si, ketin sang, wah. Kajing bom yang buram iwe iwe. Ikan mah kata mah. Tapi benar ya kata. Hayeng hasnong hasgul. Kat habab hiyak hiyeng. Terus kawan. Ikulah benar ya kata.